seterusnya yang berhormat Bacuk. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Tuan yang dipertua, saya ingin mengucapkan terima kasih kerana diberi peluang untuk membahaskan usul menjunjung kasih titah Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong bagi penggal keempat. Pelbagai perkara telah diangkat oleh baginda demi memastikan negara kita Malaysia yang sejahtera, makmur dan maju insya-Allah. Tuan dan dipertua, kejayaan program vaksinasi di negara kita sememangnya sesuatu yang wajar diberikan perhatian. Meskipun berhadapan dengan masalah bekalan vaksin pada April dan Mei tahun lalu, namun dalam beberapa bulan sahaja kita telah berjaya meningkatkan kapasiti bekalan dan pusat pemberian sekaligus menyaksikan populasi dewasa yang telah menerima satu dos hampir mencecah 100%. Manakala dos lengkap pula semakin hampir mencecah 80%. Kita perlu sedar bahawa aspek ketidakseimbangan perolehan vaksin sangat jelas berlaku di peringkat global dengan kadar vaksinasi di negara-negara kurang membangun kebanyakannya masih rendah. Malaysia juga hampir terperangkap dalam senario ketidakseimbangan tersebut walaupun kemudiannya berjaya mengatasi kemelut dan menjadi antara negara tertinggi kadar vaksinasi di peringkat global. Oleh sebab itu, kejayaan vaksinasi di Malaysia bukan sekadar cerita pemberian vaksin dalam kapasiti yang optimum, tetapi ia juga cerita kejayaan melawan ketidakseimbangan global terhadap program vaksinasi itu sendiri. Tuan yang Pertua, para saintis mengingatkan masyarakat dunia tentang mutasi virus COVID-19 dan sejauh mana vaksinasi pada hari ini masih ampuh untuk bertahan. Kajian-kajian klinikal sedang menumpukan kepada pelaksanaan dos ketiga dan tidak mustahil akan dilaksanakan kelak. Saya mengucapkan penghargaan kepada kerajaan kerana terus prihatin dalam menyediakan langkah intervensi mendepani fasa endemik dengan pemberian pakej penjagaan COVID-19 kepada keluarga Malaysia kategori B40. Dalam aspek mendepani fasa endemik ini saya ingin menyentuh beberapa aspek utama yang perlu dijadikan tumpuan kepada kerajaan. Pertama berkenaan tumpuan data berkaitan COVID-19 oleh kerajaan. Saya mengucapkan tahniah kepada pihak kerajaan, KKM, MOSTI, JKJ, JK, dan sebagainya yang telah membangunkan laman sesawang covid.now yang lebih interaktif, updated dan transparent. Pembangunan lawang sesawang sebegini membantu kefahaman masyarakat awam terhadap perkembangan data-data berkaitan COVID-19 di negara ini. Walau bagaimanapun, tumpuan data kerajaan perlu diperhalusi khususnya melibatkan laporan kes-kes kumulatif harian. Di setengah tempat, laporan kes harian tidak lagi menjadi perhatian kerana kita juga sedia maklum golongan yang menerima dos lengkap tidak terkecuali daripada turut dijangkiti. Cuma apa yang perlu kita fokuskan adalah kes-kes hospitalisasi dalam kategori 3, 4 dan 5. Kes-kes kematian termasuklah kes kategori 1, 2 yang mempunyai sejarah penyakit comorbidity. Comorbidity. Oleh sebab itu dalam era endemik kelak sewajarnya laporan kes hanya tertumpu kepada kes-kes klinik kritikal sahaja supaya intervensi dasar lebih tepat dan terarah. Endemik bermaksud hidup bersama dengan virus untuk tempoh tertentu. Jadi untuk menghapuskan virus secara terus di bumi Malaysia dan global ini telah menjadi strategi jangka sederhana dan juga panjang. Bukan lagi dalam tempoh sebulan yang akan datang. Saya juga meneliti perkara ini yang telah dibangkitkan. minta maaf. Tuan ini dipertua. Saya terpaksa potong-potong lagi. Uh, pelbagai perkara memerlukan kepada butang riset setelah hampir dua tahun dihimpit pandemik COVID-19. Cara kita mengendalikan urusan seharian perlu diselaras memenuhi acuan norma baru. Perkara ini tidak terkecuali juga kepada aspek-aspek pemikiran dan ketatanegaraan yang lebih besar. Mustahak dan memerlukan kepada penekanan butang riset supaya kita kembali bertaut di bawah satu teras prinsip dan konsep keluarga Malaysia yang bersatu padu, penghayatan terhadap perlembagaan negara, serta prinsip dalam rukun negara yang merangkumi aspek kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang dan kesopanan dan kesusilaan perlu terus dipertahankan oleh generasi demi generasi. Kepelbagaian agama kaum dan etnik memerlukan kepada sikap tolak ansur yang tinggi serta saling hormat menghormati di antara satu sama lain. Pembinaan landscape terhadap pengukuhan perpaduan negara memerlukan kepada penglibatan bersama whole of society bagi melahirkan masyarakat yang bersatu padu dalam mengharungi cabaran mendatang. Inilah antara aspek yang memerlukan butang riset pasca pandemik COVID-19. Selain soal perpaduan, nilai integriti juga wajar tidak wajar dipandang sepi. Saya perhatikan sangat banyak perbahasan-perbahasan mengenai nilai integriti serta pencegahan rasuah dibahaskan dan dibincangkan termasuk di dalam dewan yang mulia ini. Ia suatu perbahasan yang boleh boleh menyuburkan kesedaran kepada masyarakat dan pemimpin di pering, di pelbagai peringkat. Namun tentunya perkara ini juga perlu disimpul secara rapi dalam bentuk polisi dan dasar negara serta perundangan bagi memastikan impian negara bebas rasuah ini bukan satu omongan kosong. Kita wajar bertanya, sejak lebih 60 tahun negara kita mencapai kemerdekaan, sejauh manakah dasar-dasar anti rasuah benar-benar dapat dikuatkuasakan? Jika kes-kes rasuah dalam kalangan ahli politik pun masih ada yang disapu di bawah kapet atau wujud dawaan berlakunya pendawaan terpilih yang mencemarkan wajah pembaharuan politik dalam negara kita. Ini sebuah persoalan besar yang perlu ditanggapi sebaiknya. Saya mengharapkan agar kerajaan di bawah pimpinan Yang Amat Berhormat Berra meneruskan legasi integriti kerajaan Tan Sri Mahyuddin Yassin sebelum ini insya-Allah. Tuan Yang di-Pertua, saya juga ingin membawa perbahasan ini kepada isu sosial dan agama yang berlaku di negara kita. Saya merasa bimbang dengan usaha pihak tertentu untuk turut mengiktiraf golongan LGBT di negara ini, pada Jun yang lalu, Suhakam telah membuka tawaran pencarian penyelidik bagi sebuah penyelidikan bertajuk The Visibility of Having Legislation on the Recognition of a Third Gender in Malaysia dengan mensasarkan output kajian, kajian iaitu cadangan untuk memberikan hak kepada golongan transgender daripada sudut perundangan dan dasar kerajaan. Ironinya, kajian tersebut dikelolakan oleh pihak suhakam yang merupakan badan penting dalam menjaga hak asasi manusia di negara ini. Adakah orientasi seksual dan identiti gender yang diperjuangkan dalam kerangka fikir golongan LGBT ini adalah tertakluk daripada sebahagian hak asasi manusia? Sejak bila negara kita perlu tunduk sepenuhnya kepada piagam pertubuhan bangsa-bangsa bersatu dan peruntukan di bawah pengisytiharan hak asasi manusia sejagat 1946 dan sejak bila pula piagam ini benar-benar mengikat pengamalan dan perundangan di negara ini supaya menuruti keseluruhan kehendak antarabangsa tanpa mengambil kira pengalaman pengamalan agama dan degak budaya masyarakat timur di sebelah negara kita inilah yang kita bimbangkan terhadap pembentukan generasi pelapis negara pada masa akan datang Sedikit demi sedikit normalisasi berlaku dalam masyarakat Meskipun undang-undang tidak membenarkannya Munculnya golongan makyah Yang berleluasa di medan sosial tanpa ada rasa bersalah Berpakaian seperti seorang perempuan Adakah perundangan dalam negara hari ini Terlalu longgar untuk mengekang aktiviti sedemikian rupa Oleh sebab itu Saya berpandangan program-program di bawah JAKIM seperti Mukhayam Serta pendidikan agama perlu terus diperkasakan bagi membimbing mereka pulang ke pangkal jalan bukan mengambil jalan sebaliknya iaitu untuk mengiktiraf golongan ini ia wajar terus dapat perhatian daripada pihak kerajaan hari ini tuan ini Pertua, akhir sekali saya mas kita masih berada dalam fasa-fasa akhir sebelum menjengah ke fasa endemik berbagai perkara memerlukan kepada pembangunan semula penstrukturan dan pemulihan pasca pandemik Kesemua ini tidak akan berjaya direalisasikan jika kita masih berpecah belah. Semoga usaha pemupukan semangat kerjasama di antara pihak kerajaan dan pihak pembangkang di dewan yang mulia ini akan memberikan kekuatan kepada pembangunan negara kita insya-Allah. Sekian terima kasih.